Sesetengah bunga hanya cantik jika dilihat dari dekat, tetapi dahlia berbeza cantik jika dilihat dari jauh. Hanya sebatang pokok renek sudah cukup untuk menyerlahkan seluruh sudut taman. Bermula dari biji benih yang kecil, tumbuhan ini tumbuh dengan cepat, mempunyai batang yang kuat, tahan panas terik dan menghasilkan lebih banyak tunas apabila anda menjaganya. Apabila mekar, bunga-bunga itu akan terbuka dengan kelopak bulat yang tebal seperti sfera berwarna-warni merah, kuning, oranye, merah jambu. Setiap warnanya cerah namun elegan. Apa yang disukai ramai orang ialah bunganya tahan lama, boleh dipotong dan dipamerkan untuk jangka masa yang lama dan sesuai untuk pasu dan tanah. Hanya semai dalam dulang benih, pastikan ia lembap sedikit dan tumbuhan itu akan tumbuh secara semula jadi tanpa banyak usaha. Jika anda ingin menambah bunga yang mudah ditanam dan dijaga, dahlia pastinya merupakan pilihan yang akan menceriakan taman anda setiap hari.